بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 6 hari bulan 9 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah apa nama kitab? Simarul Jannah kita baca tentang bagaimana nak memetik buah-buah dalam syurga insya Allah. Sambungan kita di muka surat 29 Muka surat 29 di tengah Dan sayugia Bahawa ada bagi engkau wiri daripada tafakkur ha, Tulis tepi kita Faslun fit tafakkur Fasal pada menyatakan kelebihan bertafakkur Apa dia tafakkur? Ah, ha? tulis awal, tulis Tafakkur ni maknanya kita berfikir Bukan khayal Khayal lain, khayal tu duk Duk mikir itu khayal Ni kita tafakkur maknanya kita berfikir Tentang keajaiban ciptaan makhluk yang dicipta oleh Allah maka kita berfikir Allah Ta'ala yang maha berkuasa yang maha bijaksana itu dia panggil tafakkur kita mikir juga kita nak pergi ke akhirat semua kita akan mati apa persiapan tulis itu tafakkur mana kita berfikir apakah persiapan kita ke akhirat dan bagaimana kita nak kenal Allah Taala melalui makhluk-makhluk ciptaannya. Qala al-musannifu rahimahullah wa yambari an yakuna laka wirdum min at-tafakuri fi kulli yawmin wa laila. Dan sayugia bahawa ada bagi engkau wirid. Eh, apa dia wirid? Ya. Amalan tetap harian. Itu makna wirid daripada tafakur kita dah baru ni kita sebut tentang zikir pagi zikir petang zikir lepas salat ini kita nak mikir tentang tafakur pada tiap-tiap hari dan malam yang engkau tentu baginya waktu atau beberapa waktu satu jam ke setiap malam kita fikir ataupun kita bangun sahur dekat nak subuh kita berfikir bertafakur mana kita ambil satu masa yang sesuai dengan suasana. Dan bermula yang lebih elok, wa ahsanul auqat litafakkur. Tulis hawat tepi kita, waktu yang elok bertafakur. Dan bermula waktu yang elok untuk bertafakur ialah waktu kosong pemikiran kita daripada hingar-bingar dan waktu safa bersih suasana dan jiwa dan lebih kepada hudurul qalbi khusyuk hati kita kepada Allah azza wajalla ia iaitu la fi jawfil lail seperti kita bertafakur pada tengah malam ah ha, tengah malam kita bangun bertafakur Tengah malam kita bangun bertafakur. Ketahui olehmu bahawasanya salahud dunia wad din baiknya dunia dan agama terhenti ia atas sahnya tafakur mana kalau tafakur kita molek insyaallah perjalanan hidup kita aman tenang di dunia aman di akhirat dan barang siapa memberi akan haknya daripadanya maknanya kita beri masa tafakur tu betul-betul nasyaya mengambil ia dengan habuan yang sempurna daripada tiap-tiap kebajikan ha, jadi kalau kita betul-betul tafakur kita akan dapat hasil pulangan yang baik kepada jiwa dan pemikiran kita tulis kata-kata waqad warada telah datang pada asar tulis itu warada telah datang daripada kata-kata hadis tu letak garisan bawah dia kalau kita nak kata hadis ulama pertikaikan kata-kata ulama salaf ha, dia kata syekh Qawji kata min kalamis salaf ini kata-kata ulama salaf bukan daripada nabi sallallahu alaihi wasallam kerana riwayat daripada nabi tidak sahih tafakkuru sa'ah khairum min ibadati sanah bertafakur satu saat satu ketika lebih baik daripada ibadat setahun tak mikir apa-apa untuk jiwa untuk pahala sudah pastilah ibadat lebih banyak setahun ibadat tak sama dengan tafakur satu satu jam tapi maksud dia sini kesan kepada jiwa sebab kita tafakur, kita aimalul fikri, kita gunakan pemikiran kita untuk mendekatkan diri dan mengenali Allah Azza wa Jalla tak sama dengan kita ibadat pakai buah hanyut gitu ya. Tulis awal. Tulis asar ini daripada kata ulama salaf. Kalau nak kata hadis, Syekh Mulla Ali al kata la asralahu bal huwa mawdu'. Mulla Qari kata tak sahih daripada Nabi. Tak ada asal daripada Nabi lagu tu. Jadi kita pun tak usah sandar ke Nabi. Pelajar-pelajar tulis mula. Waktu nak kuliah nanti sebut gini lah. Nah, kita kata ini daripada kata-kata salaf. Eh? Wa qala Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu. Kita dah bincang dalam siri lepas tentang nak kata Ali ni Allah ke radhiyallahu anhu. Mana elok kita samakan dia dengan tiga khalifah yang lain. Abu Bakar kata apa? Umar Ali juga radhiyallahu anhu la ibadata tafakkur artinya tiada ada kesan ibadat seperti kita bertafakur maknanya ibadat kalau kita ibadat saja tak fikir kesan dia tak ada pahala dapat insyaallah tapi kita nak asar kesan kepada jiwa tapi kita bertafakur dengan kita duk mikir molek-molek dia akan mari perasaan insaf takut kepada Allah cintakan Allah ha, itu bagaimana dan berkata setengah arifin eh siapa dia arifin ha? Ustaz Pei Lama Ustaz Pei makan esok kata dia semalai Arifin Okey Tulis tu. Arifin maknanya orang yang mengenali Allah. Mana orang ulama lah dia tu. Dia kenal setara mana kita wallahu alam dalam hati orang. Al fikru tulis sirajul qalbi fa iza zahabat fala adaatalah. Berbagi malam tu. Bermula fikir itu pelita bagi hati maka apabila hilang ia maka tiada terang baginya. Mana kalau kita pelita mak padam, cerah tak cerah kita sekarang mati lapu. Cerah ke gelap? Demikianlah hati kita tanpa berfikir gelap hati kita tak tak tak, tak ingat tak kena Allah Azza wa Jalla. Wa majaril fikri katsiratun. Tempat berlari fikir. Ha, hai. Awak berlari ke mana ni? Ha, tulis mula terjemah Majal, kalau dalam bahasa Arab kata majal Kita panggil medan Ataupun tempat kita nak berfikir itu di mana Tempat kita nak berfikir Majar fikri Maknanya medan tempat kita nak berfikir di mana ha, Tanda itu Dia kata banyak Banyak Tetapi yang semulia-mulianya yang terbaiknya letak nombor satu nombor satu medan kita berfikir nombor satu yang terbaik ialah antatafakkara fi ajaibi masnu'illahil bahirah tulis nombor satu ini iaitu engkau berfikir pada makhluk-makhluk ajaib yang diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla ha, nah, kita tengok makhluk eh pelik-pelik tahu makhluk ni Pelik tak pelik? Pergi tengok dalam zoo negara. Dalam zoo. Mana dia masuk? Zoo kalau kerajaan masuk dah. Oh, dah agak lah budak ni. Pas nak kita tengok hot gua? kawan. Ah. Di, kalau dalam TV dia panggil National Geographic. Kau dia tengok. HPP e yang tengok budak-budak. Dalam tu dia akan tunjuk hayawan-hayawan yang pelik-pelik. dia hot paling pelik mu tengok. Sudah. Eh? Tak ingat dah lah. Tak? Kambil pala dua. Tak ada. Ia maknanya, kita tengok kepada keajaiban, benda-benda ajaib yang diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla. Ha. Wa asar kudratil bahirah. Dan dia kata apa ni? Dan kesan-kesan. Asar tu maknanya kesan kudrat kuasa Allah Ta'ala menciptakan makhluk tu kita nampak. Pelik sangat ni. Kalau manusia nak buat, sah tak boleh buat. Tapi Allah Ta'ala mampu buat. Ha, nah, mana kita kita lagi, lagi yakin, lagi bertambah keyakinan kita bahawa Allah Ta'ala maha, ber, maha berkuasa. Kena ingat tu. Dan barang yang berhamburan pada alam alamat apa pula lah wama ha. bassa minal ayati dan perkara-perkara yang tersebar ha, tersebar luas daripada tanda-tanda tanda apa fi malakut di bumi dan di langit apa dia fi malakut tanda-tanda keagungan kekuasaan kerajaan Allah taala di langit di bumi dan di langit ha, kita tengok langit berat. kuasa Allah taala di bumi juga kuasa itu dia panggil malakut tak saya ni dia terjemuh Arab takut Melayu juga terjemuh pula kita tulis dia kesan kesan fikir tadi apa dapat dan bermula tafakur ini tafakur yang kita buat tengok pada makhluk Allah Ta'ala yang ajaib ini menambah ia pada makrifat engkau dengan zat Allah Ta'ala kita lagilah kita akan mengenali zat Allah Taala yang maha berkuasa yang maha bijaksana dan sifatnya yang maha tinggi dan asma nama-namanya yang maha indah nama Allah Taala yang maha maha indah sebagaimana telah menyebut Allah Taala unzuru madza fis samawati wal ard cuba tengok ayat berapa tu دي انظروا قل انظروا هذا قف قل انظروا ماذا في السماوات والارض ها قل انظروا ماذا في السماوات والارض wa ma turnil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun surah yunus tanda surah itu yunus ayat 101 surah yunus ayat 101 artinya Tilih olehmu akan apa yang ada pada langit mutiliklah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi ha, tengok belakang mana langit ada di bumi ada tutup kurungan sampai situ lepas pada bumi tutup kurungan tamak petikan ayat dan bermula diri engkau itu Ah ha, tulis nomor dua kita berfikir kita tengok diri kita sendiri kita tafakur dengan kita tengok diri kita dan bermula diri engkau itu setengah daripada ajaib kejadian Allah Taala ciptakan maka fikir olehmu pada diri kamu sebagaimana firman Allah Taala wa fil ardi ayatu lil muqinin wa fi anfusikum afala dan pada bumi itu beberapa alamat bagi orang yang yakin ha jadi kita tengok bumi bukit-bukau tanam-tanaman lurahan yakin kita ada Allah dan pada diri kamu ada ke kamu tidak lihat hei mudah kelih jauh-jauh tengok diri kita ya bagaimana Allah Taala buat mata dia buat telinga dia buat eh kita duduk gerak hari-hari ni mata kelik tak? rasa kalau hak bagi-bagi hak kereta Jepun ni lama dia kena tukar spare pak betul tak tak tukar tukar kita tak apa mampu dok lagi tanya tu ayah kita berapa kali dah tukar tukar dia punya spare ada tukar tak ada Allah suruh tengok pada diri, wapi ampusikum pada diri kamu sendiri. Tulis apa? Ayat ini surah Az-Zariyat Az-Zariyat ayat 20 Dan ayat 21 20, 21 Wa'lam Ilaka Ujam bagi ilaka anda tabak rapi ala ilah Tulis itu Yang nombor tiga Nombor tiga dan sayugia bahawa berfikir engkau pada nikmat-nikmat yang menyampai ia akan dia kepada engkau nikmat yang Tuhan beri kepada kita satu wa dan nikmat-nikmatnya yang menyempurnakan ia akan dikau sebagaimana firman Allah taala Fazkuru ala Allah la'allakum tuflihun Artinya maka sebutkan olehmu akan nikmat-nikmat Allah taala mudah-mudahan kamu sekalian dapat kemenangan Tutup kurungan situ tulis surah Al-A'raf ayat 69 Suratul A'raf ayat 69 Haa. Dan lagi firman Allah taala wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha Artinya dan jika menghitung kamu akan nikmat-nikmat Allah taala Nasaya tidak menghingga kamu akan dia mana tak boleh nak hitung tak boleh nak nak hitung tulis surah Ibrahim ayat 34 surah Ibrahim ayat berapa ya 34 ha, Itu dia panggil Tiga perkara kita diminta supaya tafakur Mula-mula tafakur pada benda-benda makhluk Allah yang ajaib Yang kedua Tafakur kepada diri kita sendiri Yang ketiga kita tafakur pada nikmat Allah Ta'ala beri pada kita Sehat, segar, makan yang sedap Rumah comel Enggak apa lagi apa? Hah? macam-macam uh, Allah kata kalau mu hitung nikmat tak akan terhitung. Tak sedo hitung, yang penting kita syukur. Tulis itu. Nak nak hitung tak mampu, tapi kita kena ber berapa? Bersyukur. Ha, uh, jawab molek. Nak hitung tak mampu, tapi kita kena ber bersyukur. Alhamdulillah. Tulis tepi kita fa faedah tafakkur. Tulis faedah tafakur. Ni hak kita tafakur tu apa faedah dia? Dan faedah tafakur ini, tafakur tiga jenis ni penuh hati dengan kasih akan Allah dan sibuk untuk mengingati Allah dan sibuk dengan bersyukur akan dia pada zahir dan batin seperti barang yang kasih ia akan dia dan redha ia akan dia jadi kalau kita sentiasa ingat nikmat Allah Taala, kita akan apa yang kita dapat, hati kita ni akan sentiasa mahabbatullah. Tulis apa? Mahabbah, syukur, redha kepada ketentuan Allah Azza wa Jalla. Sebab Allah Taala buat kepada kita yang terbaik. Cuma kadang-kadang kita serah tak baik Tuhan ni. Buya orang lain kaya aku tak kaya. Padahal dia kaya dah. Itu dia panggil tamak. Dan sayugia bahawa engkau berfikir Tulis, nombor empat Ini nombor empat Perkara yang keempat kita kena fikir Dan sayugia bahawa engkau berfikir Pada meliputi ilmu Allah Dia panggil ihatah Ilmu Allah Ta'ala itu mengetahui Segala perbuatan kita Dan menilik ia kepada engkau dan memandangnya ke atasmu. Maknanya kita kena mikir Tuhan tengok pada kita. Firman Allah Taala wa huwa ma'akum aynam kuntum wallahu bima ta'maluna ta basir. Artinya dan Allah serta kamu berserta kamu di mana-mana. Serta di sini dengan makna ma'iyah Allah Ta'ala bersama dengan kita Mana Tuhan tahu, Tuhan tengok Tuhan dengar apa yang kita kata Tuhan tengok apa yang kita buat Dan Allah Ta'ala melihat Dengan barang yang kamu kerjakan Tutup situ Tutup kurungan Tulis ayat surah Al-Hadid Ayat 4 Surah Al-Hadid Ayat berapa? Ayat 4 Yang kelima. Mana kalau kita fikir sentiasa Allah Taala tengok pada kita. Apa? Okay. Berani buat maksiat. Berani buat nakal. Berani selepak sepak selipas air. Tu saya tengok dosa. Nah, tak macam. Ha, nah, kalau tengok duit orang jatuh ambil tak? Ambil lu simpan. Ha. Nah, sebab macam mana kita kita tahu Allah tengok tiba-tiba kita buat maksiat. Logik tak logik? Tak logik. Yang kelima tu ni, tafakur yang kelima. Dan sayugia bahawa engkau berfikir pada taksir Allahu akbar. Wa tulis mole taksir kecuaian. Kecuaian kita dalam melakukan ibadat kepada Allah Azza wa Jalla. Oh. Cuai. Tuhan suruh buat ni kita buat jarang-jarang. Allah suruh buat tu kita mari ah uh, mana cuai kita dalam melakukan tanggungjawab dan melentangi engkau bagi kemurkaannya apa nama melentang kita letakkan diri kita ni di tempat kemurkaan Allah azza wajalla sebab apa dengan mendatang engkau barang yang menegah ia akan dikau sebab kita pergi buat benda yang Allah Taala larang bila kita buat Allah Taala larang maka kita letak diri kita di tempat kebinasaan wal billah ha jadi kita malu kepada Allah azza wa jalla maka di sini kita kena ingat Allah taala itu jangan kita buat perkara yang Tuhan marah jangan buat perkara yang Allah taala larang jadi hak Tuhan larang kita pergi buat hak Tuhan suruh kita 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 cuai kita, kita, kita kata ini suatu perkara yang tidak baik Allahu akbar Tuan Syekh kita ni dia skip banyak ni. Di sini ada ayat Quran. Alam tara Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'hum. Mu ingat kita duk tiga orang berbisik Allah yang keempat. Mana Tuhan tahu? Tulis tepi kita tambah sikit. Anak rasa banyak hak dia skip ni comel. Jadi kita ambil balik. Kesan daripada tafakur tadi sampai nombor lima ni apa dia kesan? Tulis baca. Rugi kalau awak tak tulis. Ini ilmu. Wa hadza tafakkur samaratuhu ni kesan daripada kita tafakur yang berapa ni empat yang keempat yang kelima tadi kan apakah kesan dia antastahi minallah an yaraka haisunahak kamu akan malu daripada Allah dengan kita berada di tempat yang Allah larang kita pergi situ ai Mai Pak kita pergi tempat maksiat. Hei, tak aku tak boleh pergi sini. Allah Taala, aku malu Tuhan tengok aku duduk sini. Ha. Hai au yaftaqiduka haitsu amaraka ataupun jangan kita malu Tuhan cari kita di tempat dia suruh kita pergi kita tak pergi Mana tempat sehat Tuhan suruh kita pergi mana Masjid majlis ilmu tempat orang sakit tempat orang mati itu tempat Allah Ta'ala suruh kita pergi. Tiba-tiba kita tak ada situ. Kenapa tak pergi maya mayat tu? Orang tak jeput. Adakah maya-maya kena jeput? Tak ada. Itu hakul muslim alal muslim. Ha, kita dah ada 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 kuliah kita semalam. Tajuk dia enam tempat. Kita kena ada situ. Ha, ingat boleh? Jadi kita akan malu pada Allah Ta'ala. Ya raka Au yaftaqiduka hai amarak Itu kesan. Tambahlah, tambah kita Ini penting, samarah ni Jadi bila anda baca kita asal dia Banyak perkara-perkara yang kita kena Orang panggil restore balik Ambil semula hak, hak penterjemah ni tinggal Baik Wa'lam yam Alnahu yang bagi laka antafakara Fi taksirika, fi ibadati maulaka Maka kita kena tahu juga Eee uh, kecuaian kita tentang ibadat yang kita buat tu kecuaian kita tentang yang kita kena ibadat maka apa dia penting sebagaimana firman Allah Taala tulis tengok kita ni firman Allah Taala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dan aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali supaya mengabdikan diri kepada Allah jadi Tuhan kita ibadat kita pergi buat maksiat betul dan tidak menjadi aku akan jin manusia kecuali supaya mereka itu beribadat kepada aku tutup kurungan tulis surah Az-Zariyat surah Az-Zariyat ayat 56 ayat 56 ayat 56 apakah kesan tafakur ini kita tahu, bila kita tafakur tentang kita malu nak buat tempat maksiat kita malu cuai daripada melakukan ibadat, apakah kesan dia, tulis dia kata wahazat tafakur kesan dengan tafakur ini tafakur kita malu nak buat maksiat kita selalu sengsara ibadat ini menambah ia pada takut engkau daripada Allah kita takut daripada Allah Ta'ala Takut Dan menanggung akan dia kau atas mencela akan diri engkau Dan menghina akan dia ha, Jadi kita akan marah kepada nafsu kita Sebab malah muni ibadat dia Malu aku kepada Allah Azza wa Jalla Dan menjauhi akan taksir Jauhkan diri daripada sifat cuai Lalai Dan melazimkan bersungguh-sungguh Dalam melakukan ibadat ha, Ini kesan dia Berapa dah kita ni? Eh? 6 ha, Yang ke 6 Nombor 6 Dan saya gia bahawa engkau bertafakur Pada hidup di dunia Dan banyak pekerjaannya Dan keberatannya ha, Jadi kita duduk atas dunia ni Banyak hijau Banyak taklif Banyak tanggungjawab dan segera hilangnya. Ha, tulis singkah ra tu letak titik atas tu jadi ga segera tambah halih. Segera hilangnya munyai kata segar hilangnya sudah. Ha lebah kapo molek tulis segera hilangnya dan engkau berfikir pada akhirat dan nikmat-nikmatnya dan berkekalannya. Ha, di akhiratnya dengan nikmat dia yang kekalnya abadinya. Jadi kenapa kita mau kenapa kita malas Firman Allah taala kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah Artinya seperti demikian itu menerang oleh Allah taala bagi kamu akan ayat-ayatnya mudah-mudahan berfikir kamu pada dunia dan akhirat tutup kurungan tutup kurungan Tulis surah Al-Baqarah Surah Al-Baqarah ayat 219 dan 220 219 220 Apakah faedah? Faedah tafakur yang ke-6 ni apa dia faedah? Dan ini tafakur. Ha, ini tafakur tu tafakur inilah mutuka. Dan tafakur ini memberi faedah bagi engkau zuhud pada dunia dan gemar pada akhirat jadi bila kita mikir dunia ni pendek, akhirat tu yang berpanjangan, dunia ni sementara, akhirat yang kekal, kita dengan dunia ni sama ada kita tinggal dunia atau dunia tinggal kita, maka kita akan jadi zuhud di dunia. Apa dia makna zuhud? Huh? Zuhud maknanya zuhud ni kita tak mencintai dunia dengan hati kita. Tulis itu. Dunia mari kita ambil, dia lari kita hamba ke kita biar dia pergi. Ha, biar dia pergi lah. Dia mari jangan jangan dihalau ambil. Baik, tafakur yang ketujuh. Tulis. Nombor tujuh. Dan sayugia bahawa engkau berfikir pada mati engkau. Allahu Akbar. Eh nak mati dah kita. Kita kena mikir tentang kematian. Dan hasil kerugian Kalau kita tak ibadat atas dunia ni banyak Kita akan rugi Dan kesesalan Kemudian daripada luput masanya Eh Nabi sebut dalam hadis Ahli kubur Dengan apa Orang dalam kubur Dia bercita-cita nak balik ke dunia Nak semaya dua orang lagi tambah Kita duduk atas dunia ni Imalah Semaya Gaji kau malah Gaji Gaji Alhamdulillah kalau gaji Kalau malah oh, rugi Perlu ada Kita tak buat Firmanullah Allah Ta'ala Ya ayyuhal ladhina amanu La tulhikum amwalukum Wa la awladukum An zikrillah Saya ingat kepada ayat Wa lan yu akhirallahu nafsan Panjang ayat ni Artinya wahai orang-orang yang beriman Jangan melalaikan kamu akan hak oleh harta kamu dan anak-anak kamu daripada menyebut nama Allah sampai ke ayat walan yuakhirallahu nafsan iza ja jaa'a ajruha tulis itu surah al-munafiqun ayat 9 sehingga 11 kita baca ayat ni kita tadabbur supaya kita tidak menyesal di akhirat mm Apakah faedah tak ta, itu ni faedah takafur tafakur kepada kematian ni apa faedah ha, nah, tengok ni awal faedah tafakur ini pendek angan-angan tak panjang adalah cita-cita sebab kita tahu kita nak mati dan membaikkan amal dan mensediakan bekal bagi akhirat ha. Nah. tak kurung terletak stroke situ tulis berapa ni yang ke-8 tulis 8 tulis nombor 8 yang ke-8 Dan atas engkau bahwa engkau berfikir Tafakur Pada segala perangai dan segala amal Yang mensipak akan dia oleh Allah Ta'ala Mensipak dengan dia oleh akan awliaknya Hei Ada perangai orang yang wali-wali Allah Orang yang soleh Tuhan kata ni perangai dia Sedekah Salat Jihad dan adanya musuh-musuh Allah Ta'ala menipu, kena korang, ke syirik, dan pada barang yang disediakan bagi dua puak itu orang baik orang saleh, syurga orang toleh mana we neraka ha di dunia dan juga di akhirat kita memikir firman Allah taala innal <tuh> abrara fi na'im wa innal fujjar la fi jahim artinya bahawa orang yang abrar apa dia abrar orang juruh tulis awal abrar orang juruh orang baik-baik ha -baik, orang baik-baik di dalam nikmat dan sesungguhnya orang yang fujar orang yang jahat yakni kufar itu dalam neraka jahim tutup kurungan tulis surah alim fitar ayat 13 dan 14 dan lagi firman Allah Taala أَفَمَنْ كَانَ مُؤْمِنًا كَمَنْ كَانَ فَاسِقًا لَا يَسْتَوُونَ Haa, ni kita tak sewa ya. Suruh apa weh? Suruh apa? Weh, Pak Surah ke apa, hey, apa ni? Ha? ha. Suruh apa? Alhamdulillah. Suruh sejadah. Pasir pagi. Pagi-pagi duk baca jemaah tak ingat eh kuat tidur Nah, ini ingat malam itu surah sajadah ayat 18 artinya adakah mereka yang beriman seperti orang fasik la yastawun tak akan sama sama sekali memikirlah mau, mau nak jadi kumpulan mana awak nak masuk dalam grup mana grup orang yang baik alhamdulillah grup orang yang fasik nauzubillah dan firman Allah taala lagi Senang apa ni? Trik ni mudah. Tuan Syekh kita bawa ayat Quran, ayat Quran belaka mudah. Kaifa fa kullan bi dhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadathu sayhah sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allah liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun Ah, panjang ayat ni awak. Tanda molek sikit. Artinya maka tiada -tia itu kami ambil salah dengan sebab dosanya maka setengah daripada mereka itu mereka yang kami lepaskan atahnya akan angin yang kuat dan setengah daripada mereka itu mereka yang mengambil akan dia oleh sayhah berbaris. Sayhah mana tempikan malaikat. Dan setengah daripada mereka itu golongan yang mengingkari kami. Uh, kami dengan dia ke dalam bumi. Allah telah dia dalam bumi. Siapa dia ni? Siapa awal kena selai dari bumi? Ah, bijak dia malam ni. Eh. Ya, korun. Ah, ha, kena tempik, mereka hari-hari duduk dengan tafsir Qur'an. Lupa. Kaum, samud. Samud. Hak kena angin kencang. Kaum ad. Kaum Nabi, hud. Ha, ingatlah ad wa ila adin akhahum ha, huda wa ila wa ila samuda akhahum salihan kan ha, kaum samud duduk di madain salih baik ha dan setengah daripada mereka itu mereka yang tenggelam oleh kami akan ke dalam air siapa dia siapa dia mati dalam air Ah, mendiang Firaun. Tulis itu. Dan tiadalah Allah Taala menzalim akan mereka itu dan tetapi mereka itu adalah tapi mereka adalah mereka itu menzalimi akan dirinya sendiri. Tutup kurungan. Tutup kurungan apa Tulis surah Al-Ankabut ayat 40. Surah Al-Ankabut ayat 40. Apakah kesan faedah daripada tafakur yang ke berapa ni awak eh yang kelapan ni apakah faedah dia tafakur tulis dan samarah kesan faedah daripada tafakur ini kasih akan suada kita akan mencintai orang yang baik-baik orang soleh orang ju. dan menanggung akan nafsu atau beramal dengan amal mereka itu kita pun nak jadi orang baik juga nak beramal seperti mereka juga dan berperangai dengan perangai mereka itu dan pada barang yang mengisyarat kami kepada itu memadai bagi orang yang berakal ha jadi Tuhan saya kata padahlah tu banyak dah kelebihan-kelebihan yang telah kita beri kepadanya berapa boleh ada 8 Jenis Tafakur Apa jenis ada? Lapan jenis InsyaAllah Baiklah Wayambari antas <tuh> tahdira <tafakur> Tulis tepi kita Cara bertafakur Cara bertafakur Tadi jenis dia Ini cara kaifiat. <tuh> Wayambari antas tahdira <tafakur> Dan sayugianya bahawa menghadirkan Kita ingat molek Kita faham sungguh-sungguh Ketika eh, Menghadirkan Ketika tiap-tiap bagai Tulis bagai dah weh Berbagai-bagai jenis daripada tafakur itu Barang yang munasabah akan dia daripada ayat-ayat Ayat Quran ke Akhbar, hadis-hadis Nabi ke Athar kata-kata sahabat atau orang soleh-soleh Or soleh, -soleh, soleh Barulah kita baik kesan Tak payah ambil kata-kata John, Jane Orang putih tak payah Ulama salah kita sudah cukup Betul tak? Ni nak ambil lagi Berkata ngapo dia dah Napoleon bunapak ngapo Napoleon Gapapa weh Ahok mari jajah negeri kita ni Marco Polo kita mengaji sejarah tawarikh dulu kat nyentipu dia orang putih lagi. Eh, royak di, pada dia penjajah dia mari royak dia lah pembuka negeri ni uh, le gapo dia cikgu ni. Revol apa ni? Napoleon Bonaparte an al Bukarki Mengapa aku pah budak ente habis orang putih Mengapa kita nama-nama orang putih Mujulah ngaji pondok boleh pahaya molek Ha Sebab so, ayo, cukup dengan kita ambil Asar Dia panggil apa ni kata-kata ulama salaf dan sungguhnya telah mengisyarat kami kepada mereka itu ketika tiap-tiap bagai itu tiap-tiap jenis itu dengan menyebut akan suatu daripada ayat yang munasabah Tuan Syekh kata aku sebut dah setiap tempat ada ayat aku sebut satu ayat dua ayat dalam kita asrah dia ni tiga empat ayat ada tapi tuan syekh penterjemah dia ringkaskan untuk kita padah dah satu ayat pun ayat Quran ni tak ada banyak-banyak kalau kita faham satu jenis pun cukup dah ha dengar weh wa iyyaka ha tulis ini perkara yang dilarang dalam bab tafakur tulis tajuk tafakur yang dilarang tafakur yang dilarang wa iyyaka dan takut olehmu akan diri kamu dan akan berfikir pada zat Allah taala ha, jangan duk mikir lagu mana zat Allah lah dan sifatnya jangan kita fikir dengan otak dia sifat Allah Ta'ala kita kena belajar melalui ulama Nabi para sahabat ulama salafus salih mereka akan ajar kepada kita bagaimana nak memahami sifat Allah tulis itu sifat Allah Ta'ala kita kena belajar melalui ulama salafus salih baru kita selamat daripada pihak menuntut akan mahiyah tulis awal ya? mahiyah itu mana hakikat Pelaguan dengan hakikat zat Allah Ta'ala ni? La. Dan ta'akul. Duk mikir dengan akal. Dan kaifiyat cara-cara. Ha, jadi kita bila kita sebut tentang Allah. Allah Ta'ala berkata-kata. Mu jangan mikir. Lagu mana Tuhan berkata-kata? Ada mulut ke? Ada lidah? La. Allah Ta'ala melihat. Ada mata? La. Allah Ta'ala sifat dia melihat. Macam mana dia lihat? Laisa kami selesai syait. Faham tu Kalau kita baca hadis, yang rabbuna Allah Taala turun. Macam mana turun? Yang layak bagi Allah. Jangan cuba kita nak cari kita tak akan mampu. Kita hanya beriman dan kita tidak dicuh mengorek-ngorek cari sampai mereka kita tak tahu nak gimana. Jangan. Jangan duk takul ta akan kaifiat maka tiada bergantung dengan milik kita oleh seorang Sapa dia sibuk buat kerja lagu tadi Maka jatuh ia pada tempat kebinasaan Atau jatuh ia ke dalam syubhat Tulis awal Sama dia binasa Dia samakan Allah Ta'ala dengan makhluk Dia panggil uh, Musyabihah Ataupun dia masuk dalam kumpulan syubhat Kumpulan yang ragu Baca hadis tak mau terima Nabi kata yang zilu Allah Ta'ala turun Dia kata turun lagu mana turun Kalau turun Kosong atas ha, Ini semua ni dipanggil syubahat Syubahat yang dipikir oleh Ahlu ahli, puak -puak, apa ni Yang menggunakan otak dia Maka kita kata bahaya ni Zat Allah Ta'ala tak sudut mikir Kita lebih kepada menerima Apa yang disebut oleh Allah Apa yang disebut oleh baginda Nabi Sallallahu alaihi wasallam Dan riwayat daripada hadis Hadis ni Dia kata hadis marfu kepada Nabi Sallallahu alaihi wasallam Tafakkaru an ibni Abbasin Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillah Tulis Ada riwayat kata tafakkaru fi khalqi Tulis eh bi ayatilah tu letak garis saya tu fi khalqillah wala tafakkaru fillah Artinya berfikir oleh kamu pada ayat-ayat tanda-tanda makhluk-makhluk Allah Taala ia menunjukkan kepada kekuasaan Allah dan jangan kamu berfikir pada Allah maka bahawa kamu tiada kuasa akan dia akan sebenar-benar kuasa kita tak mampu nak menguasai otak kita ni tak mampu nak tahu tentang zat Allah Ta'ala hadis ni tulis tafakkaru ni fi khalqila wala tabakafila hadis dalam sahih al-jamik mengatakan sanak dia sahih daripada Ibn Abbas ada riwayat lain tambahan fa innakum lan taqdur, taqdiru taqdiru qadrihi kamu tak mampu nak fikir tentang zat Allah Taala tak mampu Maka aa, sebagai penutup ni kata di musannif rahimahullahu taala maka inilah barang yang mengqasat kami akan menyebutnya daripada adab bagi ini segala habuan Maknanya dalam ba'adak kita berfikir Ini yang yang kami nak sebut Baik Sebagai kesimpulan penutup kepada bab aurat ni Apa dia Tuan Syekh kata Bermula maksud bagi segala aurat Segala wiri-wiri Amalan-amalan Bacaan-bacaan Zikir-zikir Tafakur ini Dan ruhnya Sesungguhnya adalah Ia hudur Serta Allah kita nak menjiwai bahawa Allah Ta'ala tengok pada kita maka atas engkau dengan dia dan tiada sampah engkau kepadanya selama tiada engkau lalu akan jalannya iaitu yang sunat daripada amal-amal yang zahir eh hey, kalau kita tak beramal banyak amal-amal yang sunat ni kita tak akan sampai kepada Allah Azza wa Jalla malah tak lagi serta menebing ah, bahasa apa awal menebing ni eh hey. Okey kelat tepe ha kau menebe. Ha? Gawa dia Mana tahu menebe. Menebe ni sungguh-sungguh ha. kita kata kita buat juga. Tak buat pun tebing juga. Mana bahasa kapur sikitlah. Menebe ni bahasa tani ni. Menebe. Ha. Dan mempisah-pisah akan hudur serta Allah Taala. Mana kita kena usahakan biar jiwa kita hati kita ni merasai kita di bawah Permahatan Allah Azza wa Jalla Maka jika mengengkali engkau atas, atas, cara ini Nasaya menutupi akan dikau oleh beberapa nur qur Kita akan dapat cahaya menghampirkan diri kepada Allah Dan limpa antara engkau oleh ulum, ilmu-ilmu dan makrifat. Maka pada ketika itu berhadap engkau, hati engkau kepada Allah Dengan sekaliannya Jadi kalau kita boleh mujahadah begini Hati kita nak ingat kepada Allah sentiasa dan jadilah hudur serta Allah itu tabiat baginya dan perangai yang kejap perangai yang jitu dan tetap maka jadi engkau itu menebing hudur serta makhluk ketika hajat kepadanya dan terkadang tidak kuasa engkau atasnya dan daripada ini kelakuan terjadilah oleh ghaibah dan istirahat dan panah semua itu istilah tasawuf yang pelik-pelik belakalah -pelik yang pentingnya kita simpulkan sekali lagi Maknanya kalau kita bersungguh-sungguh dah kita mujahadah dengan zikir dengan apa ni, insya-Allah kita akan sampai kepada martabat mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Allah Taala akan bukakan dada kita, lapangkan hati kita untuk mencintai Allah dan mengagungkan Allah Azza wa Jalla. Dan kita tinggalkan lain daripada hak Allah hingga kepada lain daripada demikian itu daripada segala kemuliaan ahlullah dan bagi demikian itu mengengkali atas segala amal yang zahir dan memeliharakan atasnya serta menebing hudur serta Allah Ta'ala padanya mana kita kena usahalah baik dan takut olehmu ha, dengar ni awal dan takut olehmu bahawa engkau tinggalkan beramal dengan wiri kerana takut bahawa tiada engkau mengekali atasnya eh aku tak say eh, buat amal ni takut buat tiga hari lepas tinggal jangan teruskan Syaitan mari dalam kepala. Tak sedut jauh ke syaitan. Kita lawan, kita lawan. Maka bahawasanya demikian itu daripada orang yang bodoh. Eh, begini juga tak ayah kita ni. Nah, siapa dia ikut syaitan, tak mau beramal sebab takut tak istiqamah, dia kata itu orang bodoh. Tak ada lawan syaitan, takut dah. Nah. Dan sayugia, sepatutnya. Bahawa tiada engkau beramal pada tiada waktu dengan kadar rajin dan lapang jua Bahkan sayugia bahawa engkau tentukan sesuatu daripada wiri Yang engkau melebihkan pada ketika rajin Dan tiada engkau kurangkan daripadanya pada ketika segan Tulis mulai awal Ayat ni payah Tua Syekh kata dengan awal Wiri kita ni kita kena buat minima maksima Contohnya kita kata kita boleh zikir Subhanallah, Alhamdulillah, Walailallah, Kebaan ni seribu kali sehari nah, Paling kurang lima ratus Elok seribu mana kalau kita rajin kita buat seribu Kalau kita malah setara mana pun Jangan kurang daripada lima ratus eh? Kita solat sunat qabliyah, ba'diyah Dua puluh rekaat satu hari tak tinggal Kita solat witi tiga rekaat Kita solat duha dua rekaat Waktu kita rajin duha empat rekaat Lapan rekaat tapi walau kita malah setara mana pun Jangan kurang daripada dua orang Eh ayat dia tu Alhamdulillah Maknanya tuan syekh kita ni kata kita kena hak minima maksima. Waktu malah jangan kurang daripada minima. Waktu rajin gilah. Banyak mana yang kita boleh buat. Mudah-mudahan Allah Taala beri pada kita kepahaman yang baik dan kita akan dapat kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Kita akan dapat ke syurganya. Amin ya rabbal alamin. Tamatlah perbincangan kita insya-Allah kita sambung dalam siri akan datang. Faslun ha? Wa'lam Wa annal musara'ah ilal khairat Tanda itu apa? Eh? Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alhamdulillahi rabbil alamin